Yes. Ya kak minum, kakak lagi minum. Hah? Oh, kakak minum. Minum susu. Obat. Jom, pergi klinik. Klinik ah. Oh, tak sihat dia, tak sihat. Ya. Klinik guys. Masalah? Masalah sangka. Masalah sangka. Go. Jess. Sangka Jess. No. Kita bawa Gorgeous guys ke veterina. Dah datang sini ke dia? Belum. Kalau nak datang lah, kena minta IC. Oi. Sakit. Oh my god, luka ni. Dia bengkak, asal dia bengkak. Okay. Hello. Dia pun dah start ada kuning-kuning ni. Saya memang kena buat blood test apa semua lah sebab saya nak tengok dia ada infection ke tak dalam badan dia. Dan saya nak tengok juga dia punya bilirubin tu tinggi tahap mana. Sebab kalau bilirubin tinggi, kita boleh jadi yang punca awak demam, boleh disebabkan demam utuh, kemudian fever, mycoplasma. Boleh jadi Sabar. Ya. Sikit. Sorry. Sikit. Melayau. Ya, dah. Sikit. Ini sebab dia tak nak makan. Sebab dia tak nak makan. okey. Bagi buat. Terima kasih.
Yes. Aduh. Ya. Eh. Okey. Betul. Hmm. Oh, betul. Cepat sikit. Injet. Injet. Betul lah. Aduh, muka sakit je.